Pada tahun 2020, KPM bertegas tidak mau meneruskan kontrak One Vistari Net dengan YES 4G ini. Dan terkini tahun 2024, SPRM memulakan siasatan ke atas tuntutan pembayaran untuk tender perkhidmatan One Vistari Net, di mana SPRM telah menyerbu pejabat kerajaan dan juga YES 4G ini. Inilah secara ringkas kronologi projek bernilai 4.1 bilion yang hancur lebur tiada hasilnya, tuan-tuan, di bawah pentadbiran Muhyiddin sebagai Menteri Pelajaran dulu. Secara peribadi, saya amat sokong SPRM menyiasat siapa saja yang terlibat dalam projek ni. Jangan kasih lepas. Alright, ada soalan lain? Dato', ada kawan-kawan kita minta Dato' jelaskan sekali lagi lah berkaitan dengan isu kronologi One Vistari Net. Mereka cukup suka isu ni. Jadi, boleh Dato' ulas? Tak lagi One Vistari Net. Ulas sedikit mengenai kronologi sehingga ia dilihat sebagai satu benda yang campur tangan daripada soalan. Okeylah, untuk maklumat semua, isu ni telah mendapat perhatian umum khususnya di media masa apabila Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia telah memulakan siasatan ke atas tuntutan bayaran bagi tender perkhidmatan One Vistari Net Kementerian Pelajaran Malaysia yang dianugerahkan kepada YTL Communications yang berhad pada tahun 2011. Jumlahnya masa tu Muhyiddin lah Menteri Pelajaran. Jumlahnya kalau tak silap saya bernilai 4.1 bilion ringgit. Bukan 4.1 juta tuan-tuan, bilion. Saya juga difahamkan baru-baru ni pihak SPRM telah membuat penggeledahan ke atas beberapa pejabat kerajaan dan pejabat YTL Communications yang berhad di KL. Berbalik kepada soalan, isu ni sebenarnya telah mendapat perhatian umum sebelum ni dan ianya telah mendapat teguran daripada pihak audit negara sehinggalah pihak SPRM membuka kertas siasatan sekarang ni. Secara kronologinya, pada tahun 2011, iaitu di peringkat permulaan, kerajaan telah memulakan projek One Vistari Net dengan matlamat menyediakan akses internet berkelajuan tinggi kepada 10,000 sekolah di negara ni dan melaksanakan pelantar persekitaran pembelajaran maya ataupun BLE berasaskan awan ataupun cloud. Kementerian Pendidikan ketika ini telah menganugerahkan kontrak selama 15 tahun yang bernilai 4.1 bilion kepada YTL Communications dan Berhad. YES 4G. Bagi melaksanakan projek tersebut. Tahun 2012, iaitu peringkat pelaksanaan, One Vistari Net memulakan fasa pertamanya dengan matlamat menghubungkan sekolah ke internet dan platform FROG, VLE. Bagi yang belum mengetahui, FROG VLE ini adalah satu sistem pembelajaran berasaskan web yang menyerupai dunia pembelajaran sebenar dengan mengintegrasikan konsep pendidikan konvensional dengan kaedah maya. Sebagai contoh, guru-guru yang dapat memberi tugasan, ujian dan menyemak tugasan secara maya, sementara pelajar dapat menghantar tugasan dan menyemak markah menerusi BLE. Kemudian pada tahun 2013, masalah IB Vistari Net ini mula timbul apabila pihak sekolah telah membuat laporan mengenai masalah yang dialami yang melibatkan kelajuan internet dan sambungan. Banyak sekolah luar bandar tak dapat manfaat perkhidmatan ini. Susulan infrastruktur dan liputan menjadi terlalu lemah. Laporan ketua audit pada ketika itu telah menyuarakan kebimbangan terhadap projek ini, mengenengahkan ketidakcekapan dan kegagalan mencapai objektif yang telah pun ditetapkan. Tahun 2014 hingga 2015, isu ni dilihat bertambah serius, di mana
Projek ini mendapat perhatian serius ahli parlimen dan juga orang ramai juga mula mempersoalkan keberkesanannya dan juga kos yang terlalu tinggi. 4.1 bilion tuan-tuan. Hasil audit lanjutan juga, ia sekali lagi mendedahkan banyak sekolah masih belum disambungkan dan menggunakan frog VLE berada di bawah paras jangkaan. Kan? Pada tahun 2019, bawah Mahathir, frog VLE telah dihentikan. KPM, Kementerian Pelajaran Malaysia, menghentikan penggunaan frog VLE di sekolah, menggantikannya dengan Google Classroom dan alternatif lain. YTL telah mendakwa kerajaan melanggar obligasi kontraktual susulan penamatan 1B Study Net dan Frog VLE. Kerajaan bagaimanapun menafikan tuduhan YTL inilah. Kerajaan Mahathir juga. Pada tahun 2020, KPM bertegas tidak mahu meneruskan kontrak 1B Study Net dengan YES 4G ini. Dan terkini tahun 2024, SPRM memulakan siasatan ke atas tuntutan pembayaran untuk tender perkhidmatan 1B Study Net, di mana SPRM telah menyerbu pejabat kerajaan dan juga YES 4G ini. Inilah secara ringkas kronologi projek bernilai 4.1 bilion yang hancur lebur tiada hasilnya tuan-tuan di bawah pentadbiran Muhyiddin sebagai Menteri Pelajaran dulu. Secara peribadi, saya amat sokong SPRM menyiasat siapa saja yang terlibat dalam projek ni. Jangan kasi lepas. Okey, ada lagi? Datuk, sambung sedikit pasal 1B Study Net. Apa pandangan Datuk? Ada yang mengatakan isu atau skandal ini melibatkan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang baru-baru ini dia sumpah kata dia tak buat dan sebagainya. Mohon Datuk jelaskan. Kalau nak sumpah tu belajar dengan Najib Razak. Cara sumpah tu kena betul. Wallahi wabillahi watallahi. Saya bersumpah dengan nama Allah, saya Muhyiddin Yassin tidak mendapat sebarang hasil sama ada diri saya, ahli keluarga saya, anak saya, keluarga apa ni, sahabat saya, kroni saya tidak menerima walau sesen pun daripada projek yang dianugerahkan kepada 1B Study Net ataupun kepada YTN. Macam itulah kau patut sumpah. Kalau misalnya saya berbohong, saya reda Allah Ta'ala jatuhkan bala ke atas diri saya. Macam itulah sepatutnya sumpah. Wallahi, itu je. Wabillahi watallahi tak sebut. Itu apik lempang pun boleh buat. Soalan ni kalau boleh lah saya jawab. Berdasarkan kata-kata ataupun penjelasan yang telah dibuat oleh bekas Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik, saya tak mahu dikatakan mereka cerita ataupun menambah fakta daripada apa yang berlaku di dalam 1B Study Net. Dr. Mazli lagi pakar benda ni. Daripada penjelasan Dr. Mazli Malik ni tuan-tuan, kos projek ni bernilai 4.7 bilion. Bukan 4.1, 4.7. Dan ketika itu Menteri Pendidikan adalah Tan Sri Muhyiddin Yassin ataupun nama popular dia Din Paguh Al-Din Tompok. Kalau tak salah saya, Muhyiddin jadi Menteri Pendidikan ni bermula tahun 2009 sampai 2015 bila dia dipecat. Kan? Sebenarnya apa yang diperkatakan oleh Dr. Mazli Malik ni tuan-tuan memang ada dalam pengetahuan saya pun. Cuma fakta-fakta dikeluarkan oleh Dr. Mazli Malik ni dilihat lebih kredibel kerana beliau sendiri adalah bekas Menteri Pendidikan dan sudah pasti perkara ni berada di bawah perhatian beliau semasa di kementerian dulu. Tuan-tuan, ramai yang sudah tahu penganugerahan kontrak 1B Study Net ni diberikan kepada kroni. Kroni siapa? Semua orang tahu dah. Tidak lain dan tidak bukan adalah kroni Tan Sri Muhyiddin Yassin ataupun Din Paguh ni. Dahlah nilai projek sebanyak 4.7 bilion. Last kali, pihak sekolah pula kena bayar untuk setiap pencawang
yang penggunaan Yes 4G ni. Dah lah pacak pencawang free. Bila bil elektrik tu tuan-tuan, bil elektrik pun sekolah kena payung. Sekolah kena bayar tuan-tuan. Satu sen pun mereka tak keluar duit. Dr. Mazli juga berkata semasa beliau meneliti perjanjian ataupun kontrak untuk projek ni, tiada satu pun klausa yang menguntungkan kerajaan dan juga rakyat. Sebaliknya, ia memberikan keuntungan kepada YTL sebagai kroni Muhyiddin. Ini terang-terang satu jenayah besar tuan-tuan, dan satu pengkhianatan luar biasa kepada anak bangsa. Patutnya Muhyiddin kena jawab. Jawablah betul-betul. Jangan wallahi saja. Paling mengejutkan, bila pihak profesional meneliti perbelanjaan untuk projek ni, hanya 1 bilion saja dikesan digunakan untuk perbelanjaran, manakala 3 bilion lagi lesap begitu saja. Masuk ke poket siapa ni? Tuan-tuan, jadi tuan-tuan fikirlah. Kita tak nak tuduh kan, tapi tuan-tuan fikir dari apa yang didedahkan oleh Dr. Mazli Malik dalam satu podcast. Beliau sendiri bertemu dengan Tun Mahathir sebanyak 5 kali tuan-tuan, bukan sekali, 5 kali untuk pertahankan pendirian beliau tidak mahu menyambung kontrak One Bistari Net. Hasilnya beliau pula yang tak disambung sebagai Menteri Pendidikan tuan-tuan. Nampak macam mana Mahathir protect kawan-kawan dia, kroni-kroni dia. Dalam pertemuan itu, kepimpinan tertinggi Kementerian Pendidikan pun hadir bersama Dr. Mazli menjelaskan keputusan tidak menyambung kontrak tersebut yang dimulakan oleh Muhyiddin tahun 2011 ketika beliau menjadi Menteri Pendidikan. Kesimpulannya, rakyat boleh nilai sendiri siapa sebenarnya Muhyiddin Yassin ini dan kenapa PAS mendiamkan diri dalam isu ni. Tuan Brian Toman, sekarang ni isu Bistari Net ni dah bocor, dah terbongkar. Kalau dengan Datuk Zahid, walaupun dah DNAA pun, kamu dah tak nak kerjasama, macam mana pula yang korak macam Muhyiddin ni boleh pula kamu kerjasama? Itulah PAS tuan-tuan. Okey, saya rasa cukuplah. Kita dah dekat sejam ni tuan-tuan. Saya ucap jutaan terima kasih, minta tolong share live saya pada malam ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.